kita menjemput hadirin yang berada di luar sana, boleh penuhkan lagi. Ada lagi ruang di dalam, khususnya untuk muslimin. Muslimin boleh masuk lagi ke dalam ni, ada ruang di luar. Sudah masuk. Jadi alhamdulillah, pada malam ini kita bertuah kerana bersama kita pendakwah yang tidak asing lagi di tanah air kita, Al-Fadhil Ustaz Datuk Kazim bin Ilyas, merangkap Pengetua Pusat Pendidikan Islam Barokah Ibuh Perak. Jadi insyaAllah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tujuan kita mengadakan ceramah umum kita pada malam ini, di samping kita nak menyemarakkan majlis ilmu di kawasan Mabuk kita, kita nak cari juga sedikit dana untuk nak membuat pembangunan baru di hadapan sekolah kita ni. Kita nak buat asrama, buat orang kata rumah warden, rumah warden. Dah doa dia kita kata. Jadi insyaAllah kita akan lancarkan kutipan dia rumah nanti. Jadi seterusnya tanpa meninggalkan masa, saya menyeru muslimin ada kat luar tu, boleh-boleh lagi, ada ruang lagi di dalam, tidak masuk. Jadi tanpa meninggalkan masa, saya serahkan majlis ini kepada Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, terima kasih kepada tuan pengacara majlis yang saya hormati, yang berhormat Ustaz Hanif dan seluruh pegawai-pegawai madrasah, guru-guru, para asatizah, tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, Allah taala berfirman di dalam Al-Quran surah Ali Imran ayat 185. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Wa man zuhziha 'anil nar wa adkhilal jannah faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Shadaqallahul 'azim. Allah taala sebut kepada kita, setiap yang bernafas itu pasti akan merasai mati. Setiap yang bernyawa mesti akan merasai mati. Saya pun baru balik uruskan pergi ziarah kematian anak saudara saya di Bukit Raya tadi. Umur baru 20. Orang UITM, pelajar UITM. Kena kencing tikus. Jadi akak-akak ni, abang-abang berhati-hati lah. Nak mandi sungai ke apa, air bertakung ke. Kadang kita tak mandi pun dekat latar, dekat sungai. Mandi kat rumah boleh kena kencing tikus ke. Tikus duduk berenang tangki atas rumah. Jenis tangki tak tutup pula. Anak beranak tikus pergi berenang. Mak dia, pak dia, anak-anak. Yang mak pakai bikini duduk atas. Yang kita pula duk tadah mulut di bawah, duk gosok gigi lah apa. Dia bukan kenai tua kan, muda kan. Bila sebut saja bernyawa, pasti akan merasai mati. Bila kita pandang bahawa hakikat kita ni tak ke mana pun hidup kita ni. Tak ke mana pun hidup kita. Bersusah payah buat rumah besar-besar, lah tinggal. Berebut harta siang malam, lah tinggal. Tak ada satu benda pun tuan-tuan yang mengekalkan kita.
melainkan amal ibadah kita. Tetapi kadang-kadang itulah yang dicari, itulah yang ditunggu, itulah yang dituju. Mencari keduniaan dia, membuat sesuatu benda yang merosakkan dia. Dia lupa bahawa dia akan mencapai satu tahap, dia akan mencapai satu saat yang dipanggil sebagai kematian. Kata Allah, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Maka Allah Ta'ala ini akan menyempurnakan balasan apa yang kamu buat dalam dunia ni, akan disempurnakan pembalasannya di hari kiamat. Dan sesiapa yang diselamatkan daripada neraka dan dimasukkan dia ke dalam syurga, maka orang itulah orang yang berjaya. Dan tidaklah dunia ini melainkan tipu daya belaka. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah, Allah Ta'ala sebut apa yang kita buat dalam dunia ni, pembalasannya di hari kiamat, balasannya. Kalaulah kita hari ni nampak faedah mai ceramah ni tuan-tuan, faedah duduk dalam majlis ilmu ni, kalaulah nampak lala ni, balik rumah selagi mak ngah tengok-tengok depan pintu tu 10,000 penuh sesak ni. Kalaulah semayang subuh tu nampak pahala dia, dapat main semayang subuh pahala, dapat sebesar bukit Uhud, oi, tak tahu, pecah masjid. Kalaulah kita ni nampak kebalasan, main duduk semayang mayat ni pahala besar, piring mayat sampai ke kubur pahala besar, dapat pula balik daripada tu 1,000,000 dapat, tenggelam habis kubur dengan batu nisan, hilang pijak orang. Tapi masalah dia tak dapat, tak nampak benda itu. Sebab Allah Ta'ala sebut bahawa pembalasannya bukan sekarang. Pembalasan apa yang kita buat ni di hari kiamat akan disempurnakan. Tetapi bagi kita hamba Allah, kita tetap buat. Sebab itulah yang penting. Surah Al-Anfal, Surah Al-Anfal ayat 1 kata Allah, fattaqullah wa aslihu dzata bainikum wa atii'u Allah wa rasulah in kuntum mu'minin. Bertakwalah kamu kepada Allah, jagalah hubungan sesama kamu, taatlah kamu kepada Allah, taatlah kamu kepada Rasul jika kamu adalah orang yang beriman kepada Allah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, malam ni saya nak sentuh pada tuan-tuan beberapa perkara. Mudah-mudahan apa yang kita sentuh ini memberi manfaat kepada kita semua. Pertama, dalam ayat yang saya bacakan tadi, Allah Ta'ala sebut dunia ni tidaklah dia melainkan tipu daya. Jadi soalan dia, ustaz, salahkah saya jadi kaya? Salahkah ada orang jadi kaya, ustaz? Tak salah, bagus ya kaya. Dengan sebab hang kaya, hang boleh bayar zakat. Dengan sebab hang kaya, hang boleh tolong orang miskin. Dengan sebab hang kaya, boleh buat derma. Dengan sebab kamu kaya, kamu boleh buka kilang, panggil orang mai kerja, beratus-ratus orang mai kerja, bagi makan pada orang, anak isteri orang. Bagus apa jadi kaya? Habis tu ustaz, ada orang yang tak suka jadi kaya. Dia tak suka jadi kaya, ustaz. Pasal apa tak suka pula? Kalau kaya tu tak bagus, Nabi Sulaiman tak kaya, Nabi Daud tak kaya, Abu Bakar Siddiq tak kaya lah, Uthman Ibn Affan tak kaya lah. Kalau kaya tu tak elok, niscaya Nabi Muhammad tu larang Uthman menjadi kaya. Sedangkan Nabi dengan Uthman Ibn Affan itu menantu dengan mertua. Kalau kata kaya ni tak elok, kenapa Nabi biarkan Uthman menjadi kaya? Tuan-tuan, Allah Ta'ala sebut kepada kita bahawa dunia ini hanyalah tipu daya. Bukan maknanya tuan-tuan, kekayaan yang ada dalam dunia ni tak elok. Harta benda yang ada dalam dunia ni, orang Islam jangan jadi kaya. Jangan-jangan. Ini pahaman yang salah. Jangan kita faham pula duduk dalam masjid, pegang tasbih, berzikir siang malam. Ini yang bagus. Bak bisnes, bak yang ini, bak ekonomi bagi orang kapiak belakang. Kita ni target kita akhirat.
Ni duit-duit banyak ni dunia belakang. Salah tuan-tuan. Allah Ta'ala sebut kepada kita, Alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Dialah yang menjadikan apa yang ada di atas muka bumi ni untuk kita semua. Apa yang ada di atas muka bumi ni untuk kita. Cuba tengok pokoknya. Daripada dia kecil duduk dalam buah kelapa tu, buah nyok tu, dia boleh tumbuh tunas dia, boleh pecahkan tempurung dia, boleh pecahkan sabut. Tumbuh pokok dia. Daripada kecil macam tu sampailah dia besar tinggi melayuk ni tuan-tuan. Cuba tanya tengok. Allah jadikan buah nyok ni untuk siapa? Ingat saja-saja Allah jadikan buah nyok ni daripada buah dia sampai boleh tumbuh, boleh tunas dia keluar. Usaha nak pecah tempurung. Tempurung kelapa. Ingat sikit punya lembut ke? Sikit punya keras ke tuan-tuan? Tapi dia boleh naik atas. Kemudian sampailah jadi tegak boleh keluar buah. Sampai boleh jadi ayam, sampai boleh jadi isi. Sampai boleh jadi santan. Siapa punya buat tu? Allah. Untuk siapa? Untuk kita. Nung kita pergi ke laut. Punya banyaknya ikan. Baru ni ada orang kira ikan dalam laut tu ada 3 bilion. Bodoh punya kira. Tak mana bila dia banci kita pun tak tahu. Mana hantau ikan tu 3 bilion. Ha, menyelam terjun ke apakah? Allah Ta'ala sebut kepada kita, hak dalam laut tu untuk siapa? Duk di dalam laut. Tangkap dalam kuali, dalam belanga, dalam periuk boleh dia masak pakat makan kita semua. Kenapa tak diambil manfaat? Allah Ta'ala menjadikan sesuatu bukan sia-sia. Maka kalau kita kata bahawa Islam ni menolak kekayaan, dia tak suka kekayaan, tak. Apa pun kita boleh jadi kaya. Saya bagi contoh senang aja tuan-tuan. Di dalam Al-Quran, berapa banyak ayat yang dimulakan dengan yang dinamakan dia dengan nama binatang. Al-Baqarah, surah lembu. Adik-adik tahfiz sekolah kita ni hafal surah Al-Baqarah. Surah yang paling panjang tapi surah yang paling senang dihafaz. Lebih senang dihafaz daripada juzuk 30. Ayat dia panjang-panjang, juzuk 29, ayat pendek-pendek, rapat-rapat belakang. Juzuk yang pertama 2-3 surah Al-Baqarah panjang-panjang, cerita pun sedap. Nama dia lembu. Al-Fatihah, kemudian lembu betina. Surah pembukaan Al-Fatihah, surah yang kedua Al-Baqarah, lembu betina. Orang Melayu faham bodoh macam lembu. Lembu tu digambarkan sebagai binatang bodoh. Tapi Allah letakkan dalam Quran lembu nama surah. Sampai bila kita nak kata lembu bodoh, bodoh macam lembu? Bodoh-bodoh lembu pun dia tak minum ayam ketuk. No? Bodoh-bodoh lembu pun dia tak cari jantan dengan jantan. Tu bodoh lembu. Hak kita kata pandai ni tuan-tuan, cakap orang putih berdengung. Dia jantan, pergi cari jantan juga nak bermain apa kejadah entah ni. Tuan-tuan, Allah Ta'ala sebut lembu sebagai surah yang kedua nama dia. Memang dalam surah Al-Baqarah ada kisah tentang lembu. Maka diambil sempena tu, dibubuh nama-nama Al-Baqarah. Tapi cuba cek lah, tak ada kan nama hak lebih baik sikit pada lembu? Surah Adam ke? Tak ada pula surah Adam. Bolehlah surah Sulaiman ke? Tak ada juga. Surah Isa ke? Tak ada juga. Surah Musa ke? Surah lembu. Maka kalau orang Islam ambil kaji tentang lembu, usahakan lembu, majukan ternakan lembu, kaji tentang lembu, kaya. Tapi orang Islam tuan-tuan dia tak suka. Dia kata lembu ni tak ada masa depan. Kalau main minang anak dia pun, dia ni kerja bela lembu. Awal-awal tu lah. Belum muih dia bautik lembu.
Saya main nak minang anak makcik, kerja apa? Bela lembu. Makcik tu gelak tuan. Tapi kalau main, saya main nak minang anak makcik, kerja apa? Saya kerja kera ni. Kera dia nak pula. Tak pernah faham lah. Tak faham sudah tuan. Hak bela lembu dia tak mau. Kera ni dia nak pula tuan. Pasal apa? Pasal boleh pakai tie. Pakai kot. Apa salahnya abang-abang yang mana bela lembu pi ke ladang tu pakai tai. Lembu tengok main mana pula dia ni. Rupa-rupanya tuan-tuan, lembu adalah binatang yang takkan jatuh harga. Duit jatuh harga, lembu tak jatuh harga. Dulu 1500 seekor. Lah 3800. Lah 4800. Adik-adik ni duk minat motor Y 3 suku. Minggu depan jual, jatuh harga. Adik-adik duk minat iPhone 11. 4-5 ribu punya harga. Cuba pakai sebulan, pergi jual balik, dia ambil 1000. Cuba lembu. Beli hari ni, lusa nak jual. Nak korban soal lagi mahal. Ada pula orang ambil jalan senang, dia curi lembu. Dua ekor lembu boleh muat iswara. Pelik lah. Muat dua ekor duduk bersih belakang. Hebat oh peraturan iswara kan. Dua ekor muat duduk belaga kepala. Cakap sama-sama lembu. Sejuk ekor dia tu. Nampak kan? Dia nak kena sembelih, dia tak tahu duduk sejuk lagi. Okay? Yang pertama, lembu dia takkan jatuh harga. Dulu daging lembu bangkit lah bangkit entah. Masya Allah. Tapi kita masih cakap lagi Quran tak sesuai. Yang kedua, lembu tu dalam dia ada ubat. Nama dia vaksin. Injek dalam kita ni, badan kita jadi kuat. Pi Mekah badan tahan, nak pi masak kuman tak main, nak pi ni kuman tak ada, virus tak ada. Yang dimasukkan dalam itu ialah daripada vaksin, diambil daripada lembu. Dipanggil sebagai meningitis, menengongongkol nama dia tuan-tuan. Orang nak pergi Mekah, cocok sini, cocok sini, cocok sini. Dua cocok, satu cocok. Lah nak pergi Mekah ada tiga kali cocok. Pergi tanya balik pada orang hospital, ni cocok ni ambil daripada apa? Lembu. Yang kita dah kata bodoh tu. Lembu tu kuat. Setakat kena hujan macam tadi, tobat lahum tak demam. Kita ni Allah kena sat-sat tadi balik bersin. Lemah terus. Yang ketiga, apa ada pada lembu? Ada susu. Seekor lembu menghasilkan 200 ribu gelas untuk suhab panjang hayat dia. 200 ribu gelas sepanjang hidup lembu tu kalau tak disembelih. 200 ribu gelas susu tu tak bayangkan. Susu daripada lembu. Yang ketiga, apa ada pada lembu? Kulit dia. Orang kita hanya nampak kompang. Asal main kompang, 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 kulit lembu. Tapi orang putih dia tak nampak kulit lembu untuk kompang. Dia nampak kulit lembu untuk kulit kereta. Sarung kereta. Abang-abang hari ni beli sarung kulit, dibuat daripada kulit lembu. Berapa ribu tuan-tuan. Seekor lembu cukupkah untuk sebuah kereta? Tak. Mercedes memerlukan 5 ekor lembu. Kulit dia untuk menyiapkan cushion, sarung cushion kereta Mercedes. Okey. Dengan sebab kita tak mau ambil Quran, tak mau ambil lembu, Australia ambil. New Zealand ambil, Belanda ambil lembu. Sekarang tuan-tuan, New Zealand kaya dengan susu fern leaf. Belanda kaya dengan Dutch lady, Dutch baby. Yang kita kaya dengan susu apa? Susu cak gantung punya tuan. Tak pernah faham-faham, tak faham sudah. Depa yang tak hafal Quran, yang maha tahfiz tak banyak di negara depa, depa pula bela lembu lagi banyak pada orang. Mereka menjadi pengeksport daging lembu, pengeksport lembu, sampai orang Islam nak buat korban pun beli daripada depa.
Jadi abang-abang, kakak-kak sini kita ubah. Biar merebuk pula jadi pusat pengolahan ilmu. Tenusu dan sebagainya yang paling besar. Ambil balik yang Quran tu cakap, tuan-tuan. Bahawa Quran ini sangat hebat. Ini baru saya cerita tentang lembu. Tuan-tuan, tadi hujan. Saya mai pada Bukit Raya ni, mai singgah sungai petani, hujan lebat. Duduk kat hotel tu, tidur lena. Saya uruskan mayat tadi pada pukul 3 pagi. Van mayat daripada Pahang sampai dekat Gopeng, rosak pula van. Pukul 3 pagi saya cari van mayat dekat Manjul, depo. 3-4 orang telefon, semua tak berangkat, tidur siapa nak bangkit. Dapat satu van, pergi ambil mayat, tukar buah dalam van baru, buat balik Bukit Raya. Tadi sampai sini lepas bayang Zuhur, tidur lena, hujan lega. Malam ni tak tidur pula. Berapa ramai yang tak suka hujan? Hujan tu makcik, ubat. Hujan tu rahmat. Surah Al-Anfal ayat 11. Iz yughashiyakumu nu'asu amanatan min wa yunazzilu 'alaykum minas samaa'i ma'a liyutahhirakum bih wa yudhhiba 'ankum rijzasy syaithan wa liyarbita 'ala qulubikum wa yuthabbita bihil aqdam. Al-Anfal 11. Allah Ta'ala sebut, ingatlah, kami jadikan kepada kamu perasaan mengantuk. Perasaan nak tidur itu merupakan satu nikmat aman pada kamu. Adik-adik yang mana datang malam ni belajar-belajar sekolah, Allah kata dijadikan mengantuk, dijadikan tidur itu merupakan suatu keamanan kepada kamu, nikmat aman pada kamu. Subhanallah. Sebab tu akak-akak kalau tidur sekarang ni saya tak marah. Tidurlah kau, tengah dapat nikmat. Tak apa. Dengan sebab tidur cukup, kencing manis stabil. Dengan sebab tidur mencukupi, darah tinggi okey. Dengan sebab tidur ni elok, dia tak stres. Badan jadi sihat bila tidur mencukupi. Bila tidur tak cukup tu yang kencing manis banyak. Walaupun dia pantang makan, tapi kalau dia tak tidur tetap naik kencing manis dia. Tapi tuan-tuan, saya tak heran tuan-tuan orang sini kalau kena kencing manis. Biasa kena kencing manis. Yang saya takut kena kencing. Hak tu lagi teruk tuan-tuan. Hak mana faham, faham. Tak faham tu tak. Takat kencing manis, minum pedu bumi, keliar. Baik. Saya tak nak cakap tentang tidur. Yang tu semua orang faham. Tapi cuba kita faham tidur dalam konteks yang lebih luas. Pelajar saya balik daripada umrah, dia kena batuk 2 minggu. Doktor syak dia kena meskop yang virus dekat ladang unta. Umur dah 60. Duk batuk kongkang, kongkang, kingkong, kingkong. Batuk. Masuk ward dalam emergency, masuk dalam ICU, doktor tidurkan dia. Saya pergi ziarah dia pakai topeng, pakai sarung. Doktor tak pergi tengok, kena pakai semua baju khas, topeng khas, takut berjangkit pula. Saya pergi tengok, tanya pada nurse, macam mana keadaan makcik tu? Kami tidurkan dia ustaz, sebab nak rehatkan dia supaya dia tak sakit. Dia tak sedar tu, tak sedar semula jadi, ataupun doktor yang jadikan dia tak sedar. Kami cocok dia supaya dia tak sedar, supaya dia tak sakit, akhirnya aman dia. Sama dengan surah Al-Anfal ayat 11, dijadikan tidur tu nikmat aman pada kamu. Soalan dia, siapa yang cipta ubat bius? Siapa yang jadi pakar bius? Benda tu ada dalam Quran. Bayangkan makcik, kalaulah bius tak ada, macam mana nak operate kepala? Doktor nak operate kepala, agak-agak makcik menjerit tak?
Ambil gergaji. Agak-agak makciknya lah. Sakit. Doktor kata apa? Boleh diam tak? No. Ramai orang ya. Dengan sebab dia bios, tak sedar hamba Allah tu. Operate lah lagu mana. Kok suka hang lah. Tuan-tuan tahu lah, mereka buat keluar ni, tempurung ni. Buat keluar tempurung, buat keluar tak sebelah, sedut darah beku. 2-3 hari lepas tu pula, ambil balik tempurung tu, letak balik sini. Allah. Buatnya ada orang jahat tuan-tuan, buat lari tempurung tu lah. Nak cari sepepak taman. Nak gerudi kepala, nak jahit balik kepala ni, dia memerlukan bios. Saya operate 4 kali. 4-4 kali saya bius. Nikmat pada saya. Kalau tidak tuan-tuan sakit, sedar-sedar di mana? Sedar-sedar di atas katil hospital saja. Katil wak saja. Kemudian dalam ayat ni Allah Ta'ala kata, kami turunkan hujan ini untuk membersihkan kamu. Bila datang jerbu, turun saja hujan, selesai. Jarang pula orang sebut alhamdulillah bila jerbu. Bila jerbu mai, Allah. Allah nampak tu. Tu bila jerbu mai. Ya Allah, bila jerbu hilang, elok cerah elok. Alhamdulillah hilanglah. Ni penyakit kita ni, sebab tu Allah Taala dia bagi ujian pada kita supaya kita sebut nama Allah. Bila tak seronok mesti Allah. Bila tak dapat mesti sebut nama Allah. Bila tak goal ya mesti nama Allah. Cuba tengok Pahang lawan Kedah. Tak gol. Badrul Bakhtiar sepak tu sipi. Allah. Terkejut mangah. Hak duk ayin baju. Hoi. Terkejut orang. Laki. Tak apa dia sebut Allah. Sepak-sepak kena palang gol pula. Allah. Tak gol pula. Allah. Sepak-sepak. Keeper tepi pula. Allah. Cuba gol. Ada sebut Allah. Gol! Jangan tentu Allah. Jangan. Tobatlah hum. Tak ada. Hei, pelik perangai manusia ni. Sebab itu Allah Ta'ala ni, dia bagi sakit pada kita. Bila dia bagi susah pada kita, bila dia bagi masalah pada kita, sebenarnya Allah suruh kita ni sebut nama dia banyak-banyak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tu tujuan dia. Bila kamu dah sembuh daripada masalah kamu, sebutlah banyak-banyak alhamdulillah, syukur pada Allah. Baik, Allah kata hujan itu merupakan menyucikan kita. Sungai jadi elok bila hujan turun. Dia bawa segala. Lega tuan-tuan. Ikan bila hujan turun. Lega kepada daun bila hujan turun. Habis habuk dia sapu. Sebab itu tuan-tuan nak tengok tuan-tuan ni sihat tak sihat, mandi hujan. Bila tuan-tuan lega, bila tuan-tuan mandi hujan, tuan-tuan tak demam, maknanya tuan-tuan sihat. Tapi kalau tuan-tuan kena sikit saja hujan, demam, maknanya bukan hujan tu jahat. Dalam badan kita tu yang jahat, yang kena berubat. Tah asid banyak terlebih ke, gout banyak terlebih ke, yang jadi kita tak tahan dengan hujan. Bukan hujan tu yang jahat, kita dalam badan ni tak betul. Yang kedua kata Allah, dijadikan hujan itu wa yuzhib ankum rijzas syaitan. Dijadikan syaitan, dijadikan hujan itu menghapuskan gangguan syaitan. Bukan susah tuan-tuan nak hilangkan histeria, nak buang gangguan-gangguan ni. Air hujan saja. Kita kadang-kadang lah nak buang gangguan ni pelik-pelik. Nak darah, darah, nak tanah kubur. Nak segala bulu pada rambut pergi ke kaki. Bagi kat Tok Bomor. Ni bulu apa ni? Allah kata dalam Quran, ubat untuk gangguan ialah air hujan saja. Senang kan. Kita di rumah tetap tak ada ayat hujan. Saya kalau malam-malam hujan turun, malam Jumaat lagi saya mandi. Tengah-tengah malam mandi makcik.
Pergi pakai baju, pakai kain lah. Mangah yang nak buat mangah eh. Nak berkembang. Satu kampung, nak teropong. Gini, tegak kepala semua. Ha, buat. Ambil tadah lelok bagi mandi. Saya, kalau ada orang ni, tuan-tuan, saya suruh rendam kaki dalam air hujan. Campur dengan ais batu. Campur dengan hujan. Air hujan. Keluar lendir-lendir. Risa-bisa daripada kaki. Bagusnya air hujan. Tapi sayang, kita tak. Rugi lah tuan-tuan. Kita kadang-kadang pergi ambil paku, pergi letak celah jari kaki. Ambil paku, letak celah jari kaki, kemudian picit. Sebab kita nak tahu siapa buat. Sakit. Cakap dari mana? Aduh. Panjang je aduh dah. Naik bulu rumah. Pasal apa dia panjang? Aduh dia. Pasal sakit. Sakit macam tu memang tertekan pula. Memang panjang. Kalau sakit yang pendek, aduh. Yang tu apa? Belaga jenang. Belaga jenang. Aduh. Buat kayu kat dah. Aduh. Jarang bila belaga jenang kayu ni tuan. Aduh. Tak ada tuan-tuan jarang. Dia hak macam tu sakit. Bila dia tekan dengan besi, dengan paku, dua kaki, dua-dua jari tu, memang sakit lah. Bila sakit, dia menjerit, aduh, menggelir, aduh. Siapa tu, hang? Tak tahu. Memang dia tak tahu dia bukan masuk hantu. Ini nak sebut siapa? Cakap, kalau tidak aku bunuh, hang. Aduh. Nak lepaskan daripada paku tu, apa dia buat? Siapa tuan hang? Dia sebut saja nama yang dia ingat. Ustaz Kazim. Pak dia kata, "Tia aku cakap. Tia. Kawan lain eh? Dia bila-bila buat paku tu lega. Memang letih abang-abang yang tak masuk hantu pun sakit, tak berjaya cuba balik. Abang-abang sat lagi balik rumah, pegang jari kaki isteri buat paku. Dia tak ada hantu pun dia sakit. Wa yusab waliyarbitu ala qulubikum. Air hujan ni ialah untuk mengukuhkan hati kamu, menjernihkan hati kamu, menguatkan hati kamu. Orang tua-tua dulu kalau main hujan batu lah tuan-tuan, dia telan hujan batu. Dengan batu pun dia kutip. Orang sekarang kalau minum air hujan batu, dia kata bina'ah. Nabi tak buat. Padahal disebut oleh Allah dalam Quran, air hujan itu untuk hati kamu. Dan yang keempat, wa yusabbita bihil aqdam, untuk mengukuhkan pendirian kamu, kedudukan kamu, kaki kamu, saraf kamu, tulang belakang. Terapi yang paling bagus ialah terapi daripada air hujan. Subhanallah. Yang ketiga yang saya nak sentuh pada tuan-tuan malam ni. Orang tanya pada saya, "Ustaz, ya, macam mana nak jadi kaya? Ada tak petua dalam Quran nak jadi kaya?" Ada. Apa dia petua nak jadi kaya? Nombor satu, bersedekah. Bersedekah itulah petua nak jadi kaya. Yang kedua, petua nak jadi kaya tu apa? Kena ramai kawan. Banyak sahabat. Kalau tuan-tuan ni menega tak ada kawan, siapa nak beli barang tuan-tuan? Buat muka com. Duk menega laksa bihun sup. Orang main beli masam. Berapa ringgit laksa ni maklum? Hang buta lah, tak dapat orang tulis. Bodoh tanya orang. Dia bakak gerai tu main. Sebab tu kita ni kalau nak kaya, dua je petua dia. Pertama, sedekah. Masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha' wallahu wasi'un alim. Terang-terang Allah Ta'ala sebut, nak jadi kaya, sedekah. 700 kali ganda aku balas. Bukan setakat Allah balas tu dengan harta. Allah bagi macam-macam, makcik.
Rezeki bukan setakat dengan duit. Rezeki sihat. Rezeki banyak kawan. Rezeki jiran yang bagus. Rezeki anak yang soleh. Rezeki dapat suami yang baik. Rezeki dapat isteri solehah. Rezeki duduk dalam satu negeri yang baik. Rezeki kita duduk dengan orang yang baik-baik. Sampailah tuan-tuan mati dengan cara yang baik juga dikira sebagai rezeki yang baik. Jangan hanya nampak rezeki ni hanyalah wang. Tak. Allah kata dah, kalau kamu sedekah, aku balas. Nabi bersumpah tidak akan miskin orang yang bersedekah. Jadi, nak sedekah macam mana ustaz? Kalau duit tak ada. Sebab tu awal-awal tadi saya kata, Islam tak melarang jadi kaya. Bila hang kaya, boleh sedekah. Sekarang kita kata, marilah sedekah. Nak sedekah apa? Motong pun tak boleh. Sedekah, sedekah. Motong pun tak boleh, sedekah pula. Nak sedekah apa? Duit pun tak ada. Sebab tu Islam suruh kita jadi kaya. Bila jadi kaya, tak payah minta. Bagi saja. Mana dia? Din, PA saya mana? Bantu saya. Tukar kursi ni, melengkung, naik lemah. Dia campur buang kursi ni. Dia tak boleh ceramah. Dia melengkung. Dia duduk. Melentik pada saya. Orang main kursi biasa sudah. Kursi plastik. Tak usah bagi kursi ni. Kursi ni sedap nak duduk. Lepas saya duduk cokoh lagu ni. Tuan. Nak sandak. Kalau sandak lagu tu. Dia melengkung. Melentik pada tu. Baik. Baik. Saya nak cerita pada tuan-tuan. Saya berceramah ni. Tahun 90. Lama lah. 30 tahun. Saya ni termasuk dalam kategori ustaz-ustaz otai. Old timer maknanya. Tua. Baru ni saya naik kapal terbang pergi Langkawi. Pilot tu mengaji dengan saya. Pilot tu jadi pilot lah. Ha ni. Tapi tak jujur kat ni. Ha? Lagi duduk situ pula. Melengkung macam mana dia buat. Itu pelik tu. Wah. Oh, pelik oh. Cuba duduk, sedap. Ha, tak sedap lah. Dia pun tak sedap lah. Baik, tuan-tuan. Ha, ni pun selesa. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Pilot ni mengaji dengan saya. Saya tengok dia tua dah saya. Maknanya saya ni dah ceramah lama sungguh dah. Sampai anak murid pun jadi pilot lah, tuan-tuan. Tuan-tuan tak kenal saya tahun 90. Yang kenal saya Hadi, Ustaz Hadi tu kot. Tak kenal. Saya mengajak di sekolah, saya mengajak di tahfiz, saya mengajak di masjid, saya mengajak di surau, di dewan, di pejabat kerajaan, di Ipoh. Tahun 94 saya menikah. Menikah orang Bukit Ayah. Ustaz tu tak kenal pun. Nikah orang dulu mana kenal tuan. Pergi rumah mereka pun tak. Masa akad nikah tu. Silap rumah. Mak saya duduk depan. Kereta depan. Saya duduk kereta belakang. Kan jalan Bukit Raya tu sempit. Satu lorong ya. Bila berselisih. Dia lepas. Kami tak lepas. Mana pula kereta mak aku ni. Sampai tepi jalan. Tengok kenduri. Saya kata ni dia. Sampailah. Kita pun betul samping. Elok nak waktu turun tu. Hantaran tuan-tuan. Main orang kampung hujung tu. Oi, bukan sini ya. Matahari. Tuan-tuan boleh bayang tak kalau saya duduk silau lain rumah tuan-tuan. Tuan gambar ambil gambar tu. Silap rumah. Punya tak tahu je tuan-tuan. Lepas akad nikah tu. Adik-beradik saya semua balik. Tinggal satu orang. Apa aku nak buat ni. Duduk menung atas tangga. Tengok-tengok syarikat pinggan mangkuk, syarikat balai mai, kutip, dewan, kerusi apa semua, kemah. Saya tengok dua orang duk angkut meja, angkut kerusi, siap pula budak-budak ni. Saya pun tukar seluar pakai singlet tuan-tuan, pergi angkat sekali. Pak mertua saya sambil tanya, nak hantar mana balai? Tak tahu. Bayar kot tempah cuti-cuti sekolah ni. Tak tahu, mana saya tahu. Dia tak perasan saya ni menantu dia.
Dia ingat saya ni pekerja syarikat pinggan mangkuk tu tuan. Astaghfirullahalazim. Ni cerita 94. Punya tak kenal je tuan. Pak mentua pun tak kenal. Tualah pak mentua dia 80 lebih lah. Dia boleh pergi tanya lah. Banyak aku ni cuti sekolah banyak orang sewa tu. Tak tahu saya tak tahu lah. Dia tak cam. Tuan-tuan, sampailah saya ni macam-macam jadi penceramah di 97 98. Sampai saya fikir, aku ni sampai bila nak jadi ceramah? Tahun 2003 saya mula fikir aku nak buat sekolah. 2004 saya buat sekolah. 2005 sekolah saya pun jalan. Ada pondok 8 buah. Pelajar masa itu 16 orang. Naik 32. Pondok ada 8. Saya bela orang tua, saya bela orang miskin, saya bela orang susah. 2005 datang syarikat CD ambil saya jadi artis rakaman. Lepas saja bela orang susah, lepas saja buat sekolah, lepas saja buat pondok, apa Allah bagi? Allah bagi dekat saya tuan-tuan CD Ustaz Kazim mula dipasarkan di Malaysia. Masa tu tuan-tuan pergi ceramah di mana pun, ceramah saya ni CD Ustaz Kazim. 6 Jahannam lah, 3 Abdul lah, semuanya dah. Sebulan berpuluh-puluh ribu cetakan. Saya mula ceramah sampai ke Singapura, mula ceramah Nun sampai ke Sabah, sampai ke Brunei, sampai lah tak tahu nak abak, pasang CD je. Pergi kenduri kahwin, pasang CD saya. Pergi kedai makan, merebus ramli, CD saya. Saya tak boleh lupa tuan-tuan, saya naik bar, naik kereta, saya nak potong bar ekspres dalam terowong dekat Kuala Kangsar lah. Saya tengok dalam bar tu gambar saya dalam TV tu. Saya kata, Ziz, tu bukan saya ke? Oh, ustaz lah. Loh, dalam bar tuan-tuan, buh pasang CD Ustaz Kazim. Saya potong bar tu, seslow saya tengok. Makcik dalam bar tu perasan. Dia panggil kawan-kawan, Ustaz Kazim. Saya pun potong babai kat mereka. Dengan mereka bah pun babai. Saya kata, Mak Gia Adam masuk gaul bawah ni. Kelolaan TV pula ni. Tu zaman tu. Dengan sebab itu tuan-tuan, Allah bagi macam-macam. Daripada 8 buah pondok, Allah bagi lagi banyak. Naik meningkat 100 pondok. 2013, 2009 Halaqah TV9 panggil saya. Ustaz, kita masuk siaran langsung Halaqah TV9. 2007 minta maaf. Saya kata boleh kan? Lepas Halaqah panggil tuan-tuan, Poram Perdana pula panggil. Lepas Poram Perdana pula panggil 2013 Astro panggil. Dia kata, Ustaz, kami nak buat rancangan keluarga bab nikah rumah tangga. Penceramah dia ustaz, setengah jam siaran. Kalau boleh kita nak buat tajuk bab jodoh. Saya kata boleh. Tajuk apa? Ustaz pandai tak menyanyi lagu P. Ramlee? Saya kata hang tanya pula. Kayak kita kaki karaoke hang tanya pula ustaz. Lagu apa ustaz faham yang tahu? Kalau jodoh tak ke mana adin. Ah, lagu tu ustaz, kalau dah jodoh. 2013, kalau dah jodoh terbit. Ten ten ten. No, Alustang. Batuwet, Kuala Kangsar, Ipoh, Kuala Lumpur, Seremban, Malacca, Johor Bahru. Macam cerita kasih selamat tuan-tuan, pusing pun tak naik. Kalau dah jodoh meletup tuan-tuan, dia termasuk di dalam rancangan top 5 anugerah meletup era. Bayangkan tuan-tuan, rancangan ni nombor 1, rancangan ni nombor 2. Tiba-tiba ada rancangan kalau dah jodoh Ustaz Kazim.
dicalonkan, calon-calonnya rancangan TV popular. Hei, tuan-tuan. Depa minta saya pi naik atas pentas pembe anugerah tak ada pasal aku. Saya kata tak mau, tak mau, tak mau. Dicalonkan daripada 100 naik 10, naik 5 saya masuk meretak pusingan akhir. Oh, masa itu tuan-tuan top kalau dah jodoh. Meletup walaupun ramai yang benci, dia tukar jadi kalau dah bodoh. Lepas meletup kalau dah jodoh, masuk pula TV3. TV3 panggil, TV ini panggil, datang pula pencetus ummah. Mari TV3 panggil da'i. Saya jadi mursyid, pencetus ummah jadi juara. Sampai saya ada rancangan talk show saya sendiri. Nama dia Kopi Pamoga bersama Ustaz Kazim. Saya bercakap dengan artis, temu bual artis Kopi Pamoga dengan saya pun begini. Menung saya tengok dia. Kena buat ke Datuk Seri? Buatlah, kita hanya taja. Oh, sudah tuan-tuan. Saya begini juga. Habis saya kena buat. Ustaz tak ustaz tuan-tuan. Tuan-tuan tahu tak? Daripada pelajar saya 16 orang sampai 1,000 orang. Tanggung anak yatim. Sedekah pakai miskin. Orang tua yang tak ada kaki masuk. Yang tak ada tangan saya belah. Yang saya tak belah tuan-tuan, yang tak ada kepala. Yang tu saya malas belah. Yang tu hantu Jepun belah apa. Bila kita sedekah pada orang, adakah saya jadi susah? Tak. Allah balas, Allah balas, Allah bagi macam-macam tuan-tuan. Benda yang kita tak pernah terfikir dalam kepala otak kita, Allah bagi. Sebab tu saya kata pada tuan-tuan, bersedekahlah. Allah bagi. Kadang-kadang saya terfikir. Saya tak pernah fikir pun benda ni tuan-tuan. Bila saya duduk naik kapal terbang, duduk kelas ekonomi, pramugari mari. Ustaz, pilot minta ustaz pindah ke hadapan. Pindah ke mana pula? Business class. Oh, tak apa-apa, tak apa-apa. Kena tambah duit, saya tak mahu duit. Tak ada. Tak, percuma. Guna yang dia bayar. Oh, tak apa. Free tak apa. Oh, duduk business class kita pun. Saat lagi pula naik kapal terbang pula, dah elok dah business class. Datuk, pilot ajak duduk depan. Buat apa? Datuk nak, tak nak tengok depan. Nak? Pergi duduk. 2.5 jam saya duduk dalam kokpit. Tengok macam mana dia buat kapal terbang. La ilaha illallah. Cuma kerusi dia kecil tuan-tuan. Tarik sebelah duduk, punggung sebelah. Jadi akak-akak hak punggung besar tu saya masuk. Sebelah duduk atas kerusi, sebelah duduk bawah. Kecil je punggung saya, kecil tak apa. Mana ada orang boleh masuk dalam tu tuan-tuan. Allah bagi rezeki benda yang bukan-bukan tuan-tuan. Di sinilah saya nampak kelebihan kita ni bersedekah. Betul. Allah bagi macam-macam. Di antara benda yang saya paling rasa dapat nikmat tu tuan-tuan, bila saya kena serangan sakit jantung, bila saya kena serangan jantung di Kelantan, heboh satu Malaysia, Ustaz Kazim meninggal dunia. Heboh Al-Fatihah, Ustaz Kazim meninggal. Kalau ikut Facebook saya mati dah 3 tahun lepas. Tak main ni zombie. Kalau ikut Facebook lah. Sebab tu kita yang duduk percaya benda yang tu. Siasat dulu, kaji dulu. Ni apa orang cakap kita percaya. Apa orang tulis kita percaya. Apa ni kita sebar belakang. Saya tengah duduk ceramah tu tuan-tuan. Jantung saya ni tak seronok. Tak sedap jantung saya. Tapi buat saya sayang pada penceramah. Sayang kepada orang yang datang. Saya ceramah 5 minit. Saya kata saya minta maaf. Saya tak sihat. Saya tinggal mikrofon tu. Saya berlari cari driver saya.
bawa saya pergi klinik cepat. Naik kereta cari klinik. Rupanya klinik kesihatan sebelah tempat ceramah. Pergi ke klinik swasta, doktor kata pergi klinik kesihatan. Naik balik, usung balik, pergi klinik kesihatan. Ambulan ada, doktor ada, dresser pun ada. Mereka buat kelang kabut tuan-tuan, buka baju, buka apa. Saya kata malam ni tak ada lagu dah. Orang hak mai ceramah tadi, kerumun mai pula tempat klinik. Pakak duk ambil video. Tu yang jadi viral tu. Ambil video semua ni. Buhlah ambulan pula. Duklah ambulan tu, nurse kata, loh, Ustaz Kazim kau. Selalu tengok TV je, hari ni pemata. Aku tengah sakit ke TV hang lagi ni. Rupa-rupanya mak ngah seronok naik ambulan tau. Semua orang ke tepi kita nak lalu. Jadi kalau mak ngah nak rasa, minta sakit jantung, insyaAllah. Tak pernah faham, faham. Tak faham sudah. Bila sampai di wad kecemasan, 4-5 doktor duduk kerumun. Masa tu saya serah pada Allah. Mengucap tak tinggal lah. Masa tu tak ingat siakap tiga rasa apa lah. Finas, kotia apa semua pun tak ingat apa semua, tak ingat dah. Habis lah. Aku nak mati ni. 10:30 pukul 11, doktor tu kata, Ustaz tak ada sikit jantung. Alhamdulillah. Yang tadi, Ustaz penat. Rehat ya? Rehat. Polis datang. Dua polis masuk. Macam mana keadaan Ustaz Kazim sekarang? Tu nama dia gerak khas. Polis gerak khas semua cakap macam tu. Inspektor. Wah, segak hari ni inspektor. Ada-ada saja lah awak ni sarjan. Ah, itu ni cerita gerak khas. Saya pun tertanya-tanya juga. Takkan polis cakap macam itu? Nah, apa khabar kamu semua pada hari ini? Baik saja. Oh, polis ke apa cakap macam itu, tuan? Dia tanya, macam mana keadaan Ustaz Kazim? Lagu mana keadaan Ustaz Kazim? Oh, Ustaz Kazim stabil. Tak ada apa. Tak ada sakit jatuh apa. Oh, sebab dia kata reporter banyak di luar. Dia menempat masuk belakang, kata dia. Jadi mana tak ada apa lah. Ah, tak ada apa satu so. Tak ada apa. Oh, tak ada apa. Yang reporter bawa kamera dah nak ni. Secara langsung ni. Doktor sembunyikan saya bilik rehat sebelah. Sebelah tu ada pesakit balik langsir. Saya dengar dia orang cakap, Ustaz Kazim sakit. Beritahu kat pok dia. Sakit ke apa? Catung kau. Hidup lagi ke? So hidup-hidup. Pada saya sebelah dia orang. Akhirnya pagi besok, doktor datang. Ustaz, kita nak buat NGO. Nak masuk wire, masuk dakwah, tengok dalam kamera, tengok jantung sumbat ataupun tidak. Saya cakap, saya tak nak masuk kamera, saya tak nak operate, saya tak nak apa. Saya nak balik. Sebab semalam doktor cakap saya tak ada sakit jantung. Tak apa Ustaz, alang-alang kita check betul-betul. Tak nak, saya cakap. Saya dah operate 4 kali, saya tak nak operate lagi. Cukup. Pukul 11 datang lagi doktor. Ustaz, kita masuk sikit. Tak lama pun, sejam lebih je. Kita masuk kamera. Kalau sumbat kita buat. Kalau tak ada apa, okey lah. Tak nak. Nanti buatnya kamera tu tersumbat macam. Tersumbat kat dalam macam mana? Pukul 3 datang doktor perempuan. Allah tuan-tuan, lawa pula. Bapa. Orang Perak sebut bapa. Oh, bapa. Lawa, orang Perak kata. Kalau orang Kuala Lumpur, cantik gila. Main orang Kedah pula, amboi, lawa nak mampu eh. Nak mampu saja di belakang ni. Orang yang paling ingat mati orang Kedah. Huh. Sedar nak mampu, nak mampu saja. Bagus orang Kedah ni, mampu dia ingat kat ni. Doktor ni cakap kat saya, dia kata, Datuk, kita buat sikit je, tak sakit pun ya. Kalau ada, ada. Kalau tak ada, tak adalah. Saya pun tanya dia, bila cadangan doktor nak buat? Nampak tuan-tuan. Itulah gunanya doktor dan nurse merawat pesakit yang gatal-gatal ni. Selesai masalah tuan-tuan.
Bila masuk saja tuan-tuan, saya duduk nyembang dengan doktor tu. Datuk apa saya lupa nama dia. Nyembang dengan datuk, dia nyembang dengan saya. Saya nyembang dengan dia. Ha, datuk tengok tu ya. Sekarang kita masuk. Ha, masuk, tengok. Okey, okey. Ha, itu. Okey. Okay. Allah. Allah. Wah, Allah pula. Bila dia Allah, saya pun Allah. Allah. Apa hal tu? Manalah saya reti nak baca jantung tuan-tuan. Oi. Allah. Subhanallah, astagfirullahalazim. Tersumbat teruk ni datuk. Allahu akbar. Wah, sudah tuan-tuan. Kalau doktor gabra, saya lagi gabra lah. Rupanya tiga saluran jantung saya tersumbat 99.99%. Datuk tak tahu ke datuk kena serangan jantung? Manalah saya tahu. Dah dua kali tu. Macam mana datuk boleh hidup? Astagfirullahalazim tuan-tuan. Tiba-tiba ada pesakit di luar ward, ward bilik kecemasan, bilik operate, dia masuk. Doktor tu bagi tahu pada yang operate saya tadi, "Datuk, pesakit di luar tak datang, dia tak nak buat operate, dia bagi stand tu pada Ustaz Kazim." Alhamdulillah. Ambil benda tu tuan-tuan, terus masuk. Dan sampai sekarang saya tak tahu siapa dia yang sedekah dekat saya spring untuk saya bernafas. Doktor cakap pada masa itu saya hanya ada lebih kurang 4 minit saja lagi. Pada saat itulah Allah hantar bantuan. Alhamdulillah. 5 hari saya duduk dalam wad. Tak boleh bergerak, tak boleh apa. Duduk diam tuan-tuan. Nak kencing pun di situ lah. Doktor tak bagi bergerak, sangat berbahaya. Sampai hari kelima saya kata, "Doktor, saya nak balik Ipoh. Serindu anak-anak. Kalau nak mati pun di Ipoh. Tak boleh. Saya sign. Saya nak balik." Itu keputusan datuk. Datuk sign. Saya pun sign. Saya suruh PA saya pergi beli tiket kapal terbang. Kota Baru, Subang. Naik kapal terbang. Subang ke Ipoh, naik kereta. PA saya cakap, "Datuk, tak payah beli tiket." "Kenapa pula?" "Ada orang hantar helikopter bawa datuk balik ke Ipoh." "Siapa dia?" "Dia rahsiakan." Alhamdulillah. Petang tu tuan-tuan, helikopter landing kat padang bola, padang hospital. Saya naik ambulans, hantar sampai ke kaki heli. Kapten tu orang tegak tunggu saya. Saya pun naik berjalan. Saya tanya pada kapten tu, "Dia sedekah terus ke heli ni macam mana?" "Tak, dia bawa ustaz balik Ipoh je, kemudian kita balik KL Subang." "Oh, ingat bagi terus." "Bagi terus, alhamdulillah lah." Saya pun naik atas kapal helikopter tu, besar heli dia. Kerusi dia boleh tidur. Selalu saya naik helikopter kecil. Bergegar-gegar saya naik helikopter. Yang Salih ni naik tuan-tuan, subhanallah. Bila sampai di Ipoh, saya kata dekat pilot tu, saya kata, "Saya nak tengok rumah saya. Boleh tak pusing?" Dia pun masuk manjui di Ipoh. Dia tanya saya, "Mana dia rumah datuk?" "Tu yang bumbung merah." Dia kata, "Semua bumbung merah." Saya kata, "Ya tak ya juga betul." Dia kata, "Tu hak depan dia ada kereta hijau." Dia pusing sekali, pusing lagi sekali, rendah. Masa tu anak-anak saya keluar kat pintu pagar. "Ayah." Lima-lima duduk babai. "Ayah." Saya pula, "Anak." Jadi akak-akak kalau rasa nak naik helikopter, minta sakit jantung. Akibat daripada itu tuan-tuan, sampai sekarang Tuhan bagi rezeki kat saya. Bila saya beratur dekat airport, panjang saya beratur. Polis tu panggil saya, polis bantuan. "Datuk, terus ke depan, tak payah beratur, terus. Minta maaf ya tuan-tuan, dia sakit jantung, terus." Jadi akak-akak, kalau tak nak beratur, minta sakit jantung. Saya nak buat apa pada tuan-tuan? Yang saya nak kabarkan pada tuan-tuan ialah, itulah kelebihan sedekah. Sebab tu,
saya ni tak pernah susah hati bila nak buat sedekah. Sebab saya tahu Allah takkan mungkir janji, innallaha la yukhliful mi'ad. Sebab saya tahu cakap Rasulullah mesti betul. Kalau kita sedekah, kita akan beroleh kesenangan di dunia dan di akhirat. Doa dia jadi mustajab dan panjang umur. Orang bertanya apakah rahsia panjang umur? Sambung silaturahim dan sedekah. Sebab tu malam ni saya nak ajak pada tuan-tuan bersedekah. Berwakaf untuk sekolah kita ni. Sebab mereka nak membina rumah waden dan dataran yang nak diturak depan tu. Jangan takut untuk kita bersedekah. Allah balas macam-macam. Saya cerita pengalaman saya ni sebab apa tuan-tuan? Adakah saya riak? Adakah saya ni riak dengan sebab duk cerita saya duk bela berhati orang di sekolah saya? Tak. Saya nak cerita bahawa hidup saya seronok. Walaupun saya difitnah macam-macam. Ada orang kata Ustaz Kazim meliwat. Heboh satu Malaysia. Letak muka saya lagi. Gini. Saya baca dalam komen-komen tu. Apa punya Ustaz meliam tak jawab apa. Minggu lepas Allah tunjukkan kebenaran. Fitnah semata-mata. Keluar kenyataan tak jadi apa. Sebab tu tuan-tuan, kalau kita rajin bersedekah, tuan-tuan serahlah kepada Allah. Ustaz yang paling kontroversi di Malaysia ni, ustaz yang depan tuan-tuan. Ada je cerita pasal dia. Nak jual tahfiz lah. Tak boleh keluar dalam TV lah. Macam-macam. Ada tuan-tuan nampak saya susah hati? Tak. Ada tuan-tuan nampak saya ada masa untuk sakit kepala? Tak ada tuan-tuan. Hidup saya adalah ceria. Sebab saya berpegang. Intan surullah yansurkum. Kalau kamu tolong Allah, Allah tolong kamu. Kalau kamu jaga Allah, Allah jaga kamu. Ihfazillah yahfazkah. Jadi saya lancarkan kutipan dana pembangunan untuk pembinaan rumah warden Madrasah Zubaidiyah. Jadi diminta kepada petugas-petugas boleh lancarkan. Dan saya juga memberikan sumbangan kepada pihak sekolah sebanyak RM1,000 untuk sama-sama menyumbang pada pembinaan rumah warden ini. Kalau saya boleh bagi RM1,000, takkan tuan-tuan tak boleh bagi RM10,000. Tuan-tuan orang kampung sini kan? Saya setakat RM1,000 tak ada apa. Tuan-tuan, baju saya ni harga dia RM265,000. Ni baju saya. Rupiah tuan-tuan ni. Saya pergi ceramah kat Indon. RM265,000. Bapak tuan-tuan. Mahal gila rupanya rupiah. Baik, silakan, silakan. Baik. Okey, tuan-tuan yang dirahmati Allah. 6 bulan lepas saya ceramah untuk pembangunan Mahat Tafiz di Kedah juga lah. Saya tak sebut nama lah. Jadi bila saya lancarkan kutipan derma ni tuan-tuan, anak-anak tafiz macam ni lah main kutip derma ni. Ada seorang pakcik tu bila tabung tu lalu depan dia, dia buat bodoh kat tabung tu. 2 hari lepas tu mangau mati pakcik tu. Jadi abang-abang kalau rasa nak mati, buat bodoh kat tabung tu insyaAllah. Jadi kalau rasa tak mau mati lagi, panggil dia balik tuan-tuan, panjang umur balik. Baik, yang terakhir tuan-tuan, saya nak sentuh malam ni. Mudah-mudahan kita dapat manfaat. Balik kepada surah Ali Imran 185. Ada orang cakap sedih. Orang tanya saya, ustaz tak sedih ya buat kerja agama? Saya ni manusia biasa. Nabi pun sedih. Sampai Allah pujuk Nabi, la takhaf wa la tahzan. Jangan kamu takut, jangan kamu sedih. Nabi pun sedih. Apatah kita manusia biasa, takkan tak sedih. Nabi pun dibawa naik Isra dan Mi'raj. Nak tunjukkan kekuasaan Allah.
supaya Nabi Muhammad ni hatinya tetap gembira, seronok, tabah. Takkan kita manusia biasa ni tak sedih? Perasaan tu mesti ada. Akak-akak kahwin, ada yang dia kata, "Ustaz, sejak saya bertemu jodoh dengan suami saya, Ustaz, langsung dia tak bawa saya pi mana-mana, Ustaz." Loh, tak tahu je kan kata pi merebut. Ustaz pun tak pernah bawa sejak jumpa jodoh dengan dia. Macam mana, Ustaz? Saya kata, betul mangah eh. Orang tua-tua dah kata dah, kalau jodoh tak ke mana. Betul eh, tak pi mana. Duk tang sini, pi ketua. Akak-akak oi. Kadang-kadang pening kepala. Tanpa koyok. Duk lembek. Tu ketok sebelah. Duk atas kusyen, ketok di bawah. Muntah. Suami balik. Masak hari. Pening rumah. Pusing rumah. Tak boleh nak masak. Pusing, pusing. Masak pun tak boleh. Ni aku kerja teruk. Mak ngah ni, bangun, pergi duduk gagah dinding. Pergi ke dapur. Masaklah nasi goreng lah, telur tumbuk lah, sambal. Goreng lah ikan. Dalam duk pening tu, bang oi, masak lah. Bila laki mai duduk kat meja makan tu, yang ni ya. Halil dah. Garanya laki. Tapi mak ngah ni tetap jaga laki dia. Dah lah tak bawa jalan pi mana. Dah lah tak kira sakit ke demam, duk kira dia hak kita dilangsung, tak kira. Mak ngah tetap jaga suami mak ngah. Pasal apa? Pasal kasih sayang. Kalau tak sayang Zahir, maknanya cekik lama. Potong 8 tok lah gunung. Sebuah kat tanya dawai. Geram. Tapi paksa kita ni, ingat pada perintah Allah. Taat pada suami. Layan suami. Apa suami balak? Cincin ni lah beli 5 tahun lepas. Spender ni 6 tahun lepas. Lah beli. Suami lah beli spender 6 tahun lepas. Lama dah. Mak ngah tak pakai apa pula. Ada tak muat semua dah. Putih getah. Kedekuknya laki. Kalaulah suami ni ucap terima kasih. Terima kasih lah Leha masak kat aku. Demam-demam masak kat. Terima kasih lah. Pak, apa yang mak ngah rasa dengan terima kasih? Tak ada apa. Sagi dia ungkit pula bagi cincin. Sedap tak cincin hang tu aku beli? Sebab tu makna kita hari ni jaga suami kita, balasannya di mana Allah sempurnakan? Hari kiamat. Kalau nak kira yang balasan sekarang ni memang tak padan dengan apa yang kita buat. Serupalah abang-abang oi. Kita ni dulu badan tegap. Rambut hitam, remos. Kahwin-kahwin, bongkok tu. Melengkung. Loh, seksanya. Nah, seksa lah. Misai pun tak ada nak gunting. Punya sibuknya jaga isteri. Sibuknya, ya Allah, tak tahu nak habang lah. Kadang-kadang isteri tak pernah ucap terima kasih. Kalau isteri ucap terima kasih pun, apa abang dapat? Abang tak dapat apa pun. Sebab tu kita tak harap ucapan terima kasih pada isteri. Yang kita nak ialah supaya kita ni di hari kiamat Allah yang balas. Akak-akak, abang-abang, akak-akak ni pantang disentuh. Saya sentuh jadi, saya jadi sentuh. Beranak tiap-tiap tahun. Sampai doktor di hospital pun marah. Dah lah makcik oi. Bagilah orang lain pula tiap-tiap tahun lah amboi. Tapi tetap mak melahirkan anak. Tetap mak menyusukan anak. Walaupun dia belum tahu anak ni boleh bela dia ke ataupun tak boleh bela dia. Dia tetap jaga anak dia. Dia tetap bangun malam.
susukan anak dia, bapa tetap cari rezeki untuk anak dia walaupun dia tahu anak ni belum tentu bela dia. Saya jaga orang tua-tua ni lama, tuan-tuan. Berbelah-belah tahu saya jaga orang tua. Macam-macam pengalaman saya. Abang, mak sakit. Kak, mak sakit, mailah ziarah. Oh, kita tak ada masa. Ustaz lah bawa ke hospital. Kita orang tak ada masa. Bila dia tahu, tuan-tuan, mak dia ada barang mah banyak, dia datang telefon kita. Ustaz, sediakan barang kemah mak, kita orang nak ambil sekarang juga. Yang mak sakit, dia orang tak nak datang, tapi barang mah mak dia orang datang. Saya tanya pula, dia tak sibuk ke? Untuk barang mas tak sibuk, untuk mak sibuk. Ini anak zaman sekarang. Tapi kita tetap bela anak kita. Adakah kita nak mengharap anak-anak balas pada kita? Tak. Kita harap Allah Ta'ala lah yang balas pahala kita jaga anak di hari kiamat. Tuan-tuan, Allah kata siapa yang diselamatkan daripada neraka dan dia dimasukkan ke dalam syurga, maka orang itulah golongan yang berjaya. Malam ni tuan-tuan ambil satu kata-kata ni. Faz. Apa dia faz? Allah sebut faqad faz. Mereka itulah orang yang berjaya. Fauzi, fauziyah, faizin, faiz, faz. Saya nak jadi orang faz. Orang yang berjaya di hari kiamat. Tak masuk neraka, saya nak masuk syurga. Bagaimana nak jadi orang faz? Kena sabar banyak dalam dunia. Sabiran wa syakiran. Saya cakap pada tuan-tuan tadi, kalau saya tak menangis dalam dakwah selama 30 tahun, pembohong. Pembohong besar. Tahun 97 saya kena santau. Muntah darah. Nak ceramah ni tuan-tuan, muntah darah. Saya ceramah di satu kampung, dia pecekak baju saya. Tarik something kamu dusun. Masa tu saya ceramah seorang, reba tak ada, bodyguard pun tak ada. Lah bodyguard ada, pistol pun ada. Mai cekak baju tengok. Dulu pergi ceramah naik kereta Mitsubishi Galant. Habis ceramah dicekak. Kami panggil ceramah, bukan mengata pada kami, faham? Ui, garangnya. Saya ceramah maulud dalam surau yang datang 6 lelaki. Yang lain semua perempuan. Saya tanya pada ketua kampung, kampung ni tak ada lelaki ke? Rupanya mereka dengar di rumah, datang pakcik-pakcik tuan-tuan. Hui, hui ya, hu datang. Dia cekak je baju saya. Ada sekali saya balik Qiyamulail, kuliah subuh. Dada saya sakit. Muntah. Bila muntah darah keluar, pergi hospital. Doktor kata jangkitan virus. Balik rumah lepas 3 hari. Tiap-tiap petang saya tengok dekat muka pintu tu ada satu perempuan. Doktor senyum kat saya, padan muka. Ceramah kata kat orang lagi, padan. Asal maghrib dia mai, asal maghrib dia mai, asal mai maghrib. 6 petang dia mai. Perempuan mana pula ni duduk jegi mata kat pintu. Lagi lama lagi sakit. Tak boleh buat dah. Pakai baju tak boleh, makan tak boleh, batuk berguling-guling, tidur tak boleh, muntah lagi banyak. Lalah balik kampung Bukit Raya. Melarak-larak sampai 2001, 2011 sakit saya. Ada seramah saya, tuan-tuan orang tak tahu. Ni dalam jubah saya ni, saya tak boleh buang air kecil sebulan. Masuk hospital, x-ray semua buat. Doktor tak tahu pasal apa sangkut. Lah-lah tebuk. Bawa kantung. Duk di rumah ada kantung. Nak pergi ceramah lah. Tapi masa tu pakai jubah. Orang tak perasan ada kantung. Jadi berhati-hatilah dengan orang pakai jubah. Tak apa dalam dia, kita pun tak tahu tuan. Tak faham, faham. Tak faham sudah. Oh, seksa tuan-tuan.
Ada sekali tu saya makan nasi petang pukul 6, 6:30 makan nasi sebelum kuliah maghrib. Bila saya suap kali ketiga, ulat dalam nasi saya. Bergerak-gerak ulat tu. Saya pun buang ke lantai. Saya perhati pula. Nasi. Tengoklah pinggan, ulat. Tengok di lantai. Nasi. Saya tanya pada isteri saya, ni nasi bila mama? Baru sak-sak. Panas lagi abang. Mama nampak ada ulat tu? Ulat saya makan tu tak? La ilaha illallah. Lepas-lepas tu buka, tak tahu nak abang. Tak mengajar pula, sakit pula. Seksanya tuan-tuan kena santau, kena sihir dalam berdakwah. Tapi bila kita sabar, manis tu ada. 2001, saya pindah rumah. Bila pindah rumah, datang suami isteri. Dia kata, ustaz, kami datang ni nak minta maaf. Saya tanya, sebab? Kami yang sihirkan ustaz. Saya tahu. Lama dah tahu. Macam mana ustaz boleh tahu? Saya mimpi. Masa tu di Bukit Raya. Sebulan saya duduk Bukit Raya, tak boleh makan, tak boleh bangun, tak boleh cakap. Saya tidur tu saya mimpi. Dalam mimpi tu ada satu tok guru. Dia bagi petua nak hilangkan sakit saya. Tulis, ingat, catit, kata dia. Dalam mimpi tu. Kemudian dia ambil paku, dia baling kat dinding. Bila paku tu melekat kat dinding, gambar keluar, gambar keluar, 6 kali baling, 6 gambar. Satu perempuan, 5 jantan. Yang perempuan tu lah main dengan lelaki dia. 6. Tu yang Piramli buat 6 jahanam tu. Saya kata, tak apa lah. Benda lama kau. Cuma saya nak tanya, kau upah orang mana pandai? Dia kata, kami upah orang sana. Berapa belanja? RM30,000. Tahun 97, 98 dia upah. 2001 dia meminta maaf. Macam ni lah abang eh. Saya sebenarnya kalau abang tak mahu minta maaf pun, saya dah maafkan lama. Cuma saya tanya, mana lagi 4 orang? Lah, ustaz tahu kan 6? Mesti dia kata saya bomoh tuan. Bagi tahu dekat dia orang 4 lagi pun saya maafkan dunia akhirat. Dia peluk saya tuan-tuan sampai nak marak tulang saya. Ustaz pro, sudah tuan-tuan. Badan dia besar, yang tak peluk saya isteri dia. Lepas-lepas tu tuan-tuan, dia jadi anak murid saya. Bila saya mengajar, dia duduk depan. Asal saya mengajar, dia duduk depan. Satu malam saya tanya dia, abang, malam esok free tak? Free? Kenapa ustaz? Bawa saya ceramah. Driver saya cuti. Eh boleh. 5:30 dah sampai lah. Dengan baju Melayu camp plekat. Lama-lama dia jadi driver saya. Daripada dia sihirkan saya, saya buat kawan sampai dia mati. Saya mandikan mayat dia. Adakah saya rugi memaafkan orang yang buat jahat pada saya? Adakah saya rugi tuan-tuan? Tak. Allah sebut dah. Kalau kamu memaafkan orang lain, kemuliaan Allah bagi kepada kamu. Allah katakan, kalau kamu memaafkan orang lain, kamu tidak akan dapat benda lain melainkan kemuliaan. Hari ini Allah bagi tuan-tuan. Sebab tu abang-abang, kakak-kakak di sini, maafkan orang. Tapi dia buat jahat ustaz, maafkan. Allah akan ganti benda lain. Kalau tak di dunia Allah balas, di hari kiamat Allah balas. Sakit tuan-tuan, pantang saya sekarang, ayak tebu sampai lah tak boleh minum.
Pantang saya sekarang kambing sampai lah tak boleh minum, tak boleh makan. Pantang saya sekarang apa dia tuan-tuan, rebung sampai sekarang tak boleh makan. Limau nipis, limau sampai lah tak boleh makan. Makan saja aja saya punya dada pedih, sakit, tak boleh tidur. Sebab tu kadang-kadang saya tulis dalam Facebook pukul 3-4 pagi saya tak tidur. Ustaz tak tidur ke? Tak. Pasal apa tak tidur? Kesan daripada yang mereka buat pada saya 22 tahun lepas. Sampai sekarang saya masih rasa. Perut saya ni sak dia kempes, sak dia kembung, sak dia kempes, sak dia kembung. Tapi saya tak kisah. Sebab saya yakin Allah nak bagi benda lain di hari kiamat. Allah nak bagi benda lain yang lebih menyeronokkan pada saya. Sebab target saya ialah faz. Saya nak jadi orang yang berjaya. Bukan setakat di dunia, di akhirat saya nak berjaya. Sebab itu akak-akak abang-abang di sini, kalau ada orang zalimkan pada kita, kalau ada orang buat naya pada kita, kalau orang buat tipu pada kita, sabar. Sabiran wa syakiran. Intasbiru wa tattaqu. Inna dhalika min azmil umur. Sabar dan bertakwa, terus jadi orang baik. Allah nak bagi benda lain yang lebih hebat daripada itu. Maka kata Allah, kalau kamu nak berjaya dalam dunia ini, dua benda yang kita kena amalkan. Intasbiru wa tattaqu. Surah Ali Imran 186. Bertakwalah kamu kepada Allah dan sabarlah kamu. InsyaAllah kata Allah, Allah Ta'ala akan berikan perlindungan dan penjagaan ke atas kita. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya nak ajak tuan-tuan malam ni satu ya. Kita jadilah golongan yang faz. Target kita ialah akhirat. Lain-lain dunia-dunia ni, harta ni tak ada apa. Gunakan harta kita untuk akhirat. Rupa parah kita tak ada apa, duduklah tanah, makan dia ulat habis. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Habis tu habis. Kita dijadikan daripada tanah supaya kita boleh beribadat. Kita akan dimasukkan ke dalam tanah menjadi makanan ulat dan cacing. Kita akan dikeluarkan daripada tanah untuk dihisap, dibalas. Kalau dah tahu dah itu perjalanan kita di dunia ni, kita tengah hidup buat ibadat. Lepas ni apa? Lepas ni kau mati. Untuk apa? Untuk cacing. Untuk kala. Untuk ulat. Tangan kita yang cantik ni habis ulat makan. Pipi kita yang cantik ni habis ulat makan. Mata biru kita ni ulat makan. Mulut kita ni ulat keluar banyak. Meletup perut kita ni. Yang sik pek ke, boroi pek ke, meletup perut. Kalau begitulah yang kita nak tempuh, buat apa kita nak putus silaturahim? Buat apa yang kita hari ini nak gaduh-gaduh? Nabi sebut tiga orang ni takkan masuk syurga dan takkan cium bau syurga. Uququl walidain. Orang yang derhaka pada mak bapak takkan masuk syurga. Yang kedua, qati'ur rahim. Orang yang putus silaturahim. Dan yang ketiga, orang tua yang masih berzina. Oh, maknanya ustaz orang muda boleh? Ha? Dah, orang tua pun tak boleh, muda pun tak boleh. Dah tua tapi gatal lagi. Yang ni tak cium bau syurga. Saya tutup ceramah kita pada malam ni insya-Allah dengan satu benda yang tuan-tuan boleh pegang kata-kata saya ni. Bila tuan-tuan nak buat satu-satu benda, apa kata-kata dia? Kita ni tak banyak pahala, kenapa kita nak buat dosa? Kita ni tak banyak pahala, maka janganlah kita buat dosa. Itulah tanda-tanda dia. So berhenti ceramah. Ulang balik. Kita tak banyak pahala, maka janganlah buat dosa. InsyaAllah kita bantu sekolah
Madrasah Zubaidiyah ni bukan setakat malam ni saja kutipan yang kita nak buat. Tuan-tuan ada tanah wakaf, tuan-tuan ada barang mah wakaf, tuan-tuan ada buat. Inilah harta kita tuan-tuan. Yang lain-lain ditinggal, yang selama-lamanya akan dibawa ialah sedekah jariah kita. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah, apa yang saya cakapkan doa-doa pengalaman saya kena sihir dan bagaimana saya merawat santau yang saya kena itu, saya dah tuliskan dalam buku saya yang terbaru ni, Petua-Petua Ustaz Kazim. Dalam buku ni saya cerita, jadi tuan-tuan kalau nak ambil petua-petua dia, boleh dapatkan di gerai Pusat Pendidikan Al-Barakah di luar sana. Terima kasih kepada Ustaz Hanif. Terima kasih kepada semua. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.